Yang berhormat Tuaran. Terima kasih kepada Tuan Yang Dipertua yang memberi peluang kepada Tuaran untuk turut serta membahaskan penjelasan Perdana Menteri tentang respon Malaysia terhadap kesan tarif timbul balik Trump. Tuan Yang Dipertua tindakan Presiden Trump untuk menggunakan apa yang dikatakan sebagai tarif timbul balik secara unilateral telah merubah sistem perdagangan global dalam sekelip mata. Kesannya sangat besar, ibarat gelombang global yang tidak lagi boleh dikembalikan kepada asam. Selepas pengumuman tarif timbal balik Presiden Trump pada 2 April 2025, dan walaupun tarif itu hanya akan dikuatkuasakan pada 1 Julai 2025, yaitu dua bulan akan datang, namun kesannya sudah mulai dirasai sejurus selepas pengumumannya. Selain daripada stock market crash, Antara kesan yang lain ialah adjustment oleh pelbagai sektor di seluruh dunia dalam operasi mereka yang akhirnya memberi kesan kepada permintaan komoditi mengakibatkan penurunan menjunam harga brand minyak mentah petroleum sebanyak 14% daripada USD 73 ke USD 63 dan menurunan harga minyak mentah kelapa sawit sebanyak 17% daripada 4796 ringgit kepada RM3974. Akibatnya wilayah seperti Sabah yang mengekspor hanya RM400 juta per US pun terkesan khususnya terhadap pungutan hasil karena hasil Sabah bergantung pada pungutan dari cukai jualan komoditi minyak mentah, petroleum dan minyak mentah kelapa sawit. Oleh itu, unjuran RM6.44 bilion pungutan hasil Sabah pada tahun ini tidak mungkin akan tercapai lagi. Sebab itulah rakyat tertunggu-tunggu apakah respon serta halatuju Kerajaan Malaysia mengharungi terutama sekali kesan negatif tarif timbal belas Trump ini. Tahniah pada Kerajaan Madani kerana mengadakan sidang khas parlimen hari ini untuk memberi kenyataan halatuju Kerajaan Malaysia dan seterusnya memberi peluang dan ruang pada ahli-ahli ahli parlimen membahaskan hal, hal tujuh tersebut. Dalam merumuskan hal tujuh tersebut, tentunya kerajaan mengkaji dan meneliti kenapa Trump, Presiden Trump mengambil langkah drastik tersebut. Umum mengetahui bahwa langkah ini diambil oleh Trump, seperti mana dinyatakan oleh rekan-rekan yang lain, adalah untuk mengembalikan kekuasaan Amerika dari segi politik dan ekonomi yang semakin menurun sebaliknya China pula bertambah besar kuasa ekonomi dan politiknya. Oleh itu Trump mahu memaksa kuasa besar seperti China untuk berunding pelbagai isu perdagangan supaya ia hanya memihak kepada Amerika. Namun walaupun tarif yang dikenakan pada China mencecah 145%, <tuh> China tidak berganjak untuk berunding, malah telah pun uh, melawan balik menyebabkan ketegangan perdagangan global yang semakin merunsing. Sementara itu, Trump menangguhkan pelaksanaan tarif tersebut ke bulan Julai tahun ini untuk memberi peluang untuk perundingan di kalangan negara-negara rakan dagang. Selain daripada China, kebanyakan negara-negara kecil dan sederhana juga sudah mulai berunding dan Amerika. Dalam hal ini, mesti bersiap-siaga berunding dengan Amerika. Dan saya juga bersetuju langkah yang telah diambil oleh pihak MITI supaya mengambil langkah perundingan daripada langkah untuk uh, retaliation uh, sebab kita ini adalah ekonomi yang kecil. Dalam hal ini, Tuan ingin bertanya siapakah dari Malaysia yang dilantik untuk berunding itu. Barangkali yang Bapak Menteri MITI boleh nyatakan dalam Dewan yang mulia ini. Sementara itu, kadar inflasi yang kian memuncak dan peningkatan pengangguran yang menjurus kepada lestan ekonomi mereka, terutama di kawasan penyokong kuat Trump, berpotensi menyebabkan rethinking terhadap Trump sama ada meneruskan strategi tarifnya, terutama sekali menjelang pilihan raya Kongres pada November tahun hadapan, yaitu 2026. Ada juga kemungkinan perlaksanaan tarif ini sebagai short-lived, barangkali tidak lama, Walau boleh bagaimanapun, kita harus sedar bahawa Trump telah bersedia, telah berfikir tentang perkara ini selama 40 tahun. Memang dalam pemikirannya sebagai seorang ahli perniagaan yang dia akan melaksanakan perkara ini, walaupun berangkali pakar-pakar ekonomi memikirkan sebaliknya. Walau bagaimanapun, kerana perlaksanaan tarif ini adalah hanya salah satu daripada panjang lagi senarai, panjang lagi senarai strategi Trump untuk melaksanakan America First dan Let's Make America Great Again. Maka negara kita mesti bersiap, bersiap siaga menghadapi sebarang kemungkinan pelaksanaan strategi-strategi lain oleh Trump. Sebab ini bukan ini hanya baru tarif, banyak lagi yang akan dilaksanakan oleh Trump ini. Sebagai seorang, seorang ahli perniagaan yang kini mempunyai kuasa politik yang sangat besar, dia akan laksanakan strategi lain. Kita mesti bersiap siaga untuk menghadapi kemungkinan-kemungkinan ini. Oleh demikian, in the short term, ketahanan ekonomi kita mesti dipantau dengan rapi. Kerajaan mesti membuat engagement terhadap setiap sektor. Dan di mana yang terkesan, kerajaan mesti bersedia untuk memberi bantuan dan sokongan yang diperlukan agar jangan ada layoff terhadap pekerja akibat penutupan kilang dan sebagainya di mana-mana yang terkesan. Kerajaan juga perlu meneruskan engagement. Saya bersetuju dan saya rekan-rekan yang mencadangkan supaya kerajaan persekutuan membuat engagement dengan kerajaan-kerajaan negeri untuk menangani pasti cabaran-cabaran in the short term, medium term dan long term supaya kerajaan dapat memberi keutamaan untuk mengembelingkan sumber-sumber asli maupun sumber modal insan yang terdapat di negeri-negeri berkenaan untuk memaksimalkan potensi untuk merancangkan lagi pelaburan khususnya dalam industri hiliran. Modal insan perkhidmatan awam perlu diberi latihan yang cukup, yang berterusan untuk memastikan agar jentera kerajaan bersedia untuk mempertahankan ekonomi kita, pertahanan ekonomi kita. Sebagai contoh, di Sabah, sudah sekian lama kita berjuang untuk memperhebatkan downstream processing di sektor kelapa sawit. Namun, pelbagai hambatan yang perlu ditempuhi, kelulusan kerajaan persekutuan untuk mewujudkan free zone di POA Silahadatul, sebagai contoh, memerlukan segala sokongan dan bantuan daripada pihak kerajaan persekutuan banyak potensi tapi perlu banyak bantuan. Termasuklah pengujudan sebuah lapangan terbang baru, pembinaan lapangan baru di Lahad Datu. Kerajaan Persekutuan dan Kerajaan Sabah juga perlu menumpukan perhatian tentang penyelesaian terhadap pelbagai masalah. Bekalan air, bekalan elektrik Sabah yang sangat kritikal. Sebab inilah input paling kritikal dalam usaha perindustrian. Selain daripada itu, hal-hal logistik seperti kereta api perlu naik taraf yang menghubungkan taman-taman perindustrian di Sabah, menghubungkan ke pelabuhan dan sebagainya. Dan pelabuhan perlu ditingkatkan. Semua ini perlu dipersiapkan untuk memastikan agar perindustrian, perencanaan perindustrian dalam sektor pembuatan dapat diteruskan. Sila gulung. Saudara gulungan, ketua. Kedudukan geopolitik Sabah dalam ASEAN juga perlu dimanfaatkan sebaik-baik mungkin dengan membelingkan segala kekuatan sumber-sumber asli serta kekuatan geografi seperti kedudukan Taman Perindustrian PYC di Laharatu, Taman Perindustrian Sogib di Sepitang, dan Taman Perindustrian KKIP di Kota Kinabalu. Oleh itu, dalam menangani kerenah Presiden Trump ini, Tuaran mencadangkan sebagai satu task force ditubuhkan di kerajaan persekutuan di peringkat jabatan Perdana Menteri dan juga di setiap kerajaan negeri, terutama sekali negeri Sabah, letakkan di jabatan Ketua Menteri peringkat negeri untuk mencadangkan pelbagai strategi kepada kerajaan supaya respon-respon sama ada segi short term, medium term dan long term dapat dilaksanakan sebaik-baik mungkin. Saya ucapkan terima kasih. Dan